Selamat datang ke Keringat. Aku Kapla. Kahar dekat air tongsil ni. Salah! Kenapa dia orang boleh fly? Dia orang ada lesen. Lesen? Macam mana dia orang boleh beli makanan yang sedap ni tu? Dia orang ada lesen. Satu benda ni je, jangan bagi siapa nampak kau ambil. Yang ada lesen je boleh ambil. Kau ni ayam. Lagi tadi lesen, lesen. Lesen apa benda? Nah, lesen dah siap. Apa? Ingat kita dah fly, nak beli makanan sedap-sedap, nak jalan kaki. Sekolah kita ni, tengah hutan tau tak? Kena ada kereta. Kalau ada kereta, nak kena ada apa? Lesen. Astagfirullah! Dekat Keringat, aku akan ajar korang semua untuk jadi jantan. Apa yang kami kena buat? Korang akan belajar basuh pinggan sendiri. Pinggan sendiri, sendiri basuhlah. Buang sampah dekat luar rumah. Ni kerja lelaki. Masak. Masak bukan kerja orang perempuan je. Hormati orang tua. Jaga baju. Joy, cikgu lah. Dan jaga hubungan dengan Maha Pencipta. Dan teknik mempertahankan diri. Awak budak form 5 tu muka macam pak cik. Tu budak repeat tu. Peraturannya simple. Korang tak boleh pukul lato-lato, muka, kaki, tangan, perut, belakang dan rambut. Eh, habis tu semua tak boleh pukul. Nak pukul apa? Untuk? Mula! Rantai makanan. Wujudnya rantaian makanan kerana ia penting untuk simbiosis yang seimbang. Weh, apa ni pun kepala? Boleh. Weh, boleh ke? Eh, mana anji tu? Ada lagi je. Apa ni? Muka-muka. Silahkan. Aku kapal. Aku batalkan peraturan pukul muka. Dan kamu tahu apa rantaian makanan yang paling kecil? Panda. Sebab panda makan buluh. Selepas tu tiada yang makan panda. Kalau kita makan panda, cikgu, kita... Cikgu, bukankah kita patut belajar algebra ke sekarang ni? Kau sini. Kau tahu tak kau buat apa dengan budak tu? Ha? Kau dah rosakkan dia. Mana dia? Main lato-lato ni macam dah langgar adat Keringat tu. Tak berfaedah. Lato-lato ni boleh rosakkan anak muda sekarang. Abang kau yang pengawas tu, kau ingat dia malaikat? Dia sama je macam syaitan yang lain. Hai,
gangster kan? Siapa yang cipta semua adat mengarut ni? Wujudnya kapla-kapla ni sebab dulu ada pergaduhan besar berlaku sampai mengorbankan 3 orang pelajar. Jadi untuk nak mengelakkan hal ini berlaku lagi, mereka lantiklah kapla untuk mentadbir. Macam mana korang boleh layan pengaisi ayam tu? Dah kenapa? Dah macam hantu je, kenapa? Ayam? Kau tengah cakap budak ayam yang mati masa pergaduhan batch pertama kan? Kau tahu tak kenapa budak tu dipanggil ayam? Kenapa? Alright.